Alatnya tak apa. Memang beli untuk buat dino. Assalamualaikum. Kembali dalam channel Nak Solo Bil. Yang belum like, yang belum subscribe, jangan lupa subscribe terus. Hari ni aku dekat Jumbos lagi. Macam hari tu aku dah bawa korang tengok NMAX. Kita tukar ECU NMAX scooter. Hari ni aku nak bawa korang tengok. Aku paksa tim bos buat ECU baru, termasuk try motocross pula. Okay, jom. Much later. Assalamualaikum. Salam. Amin cantik dia masuk kan. Okay lah isu ke dah, aku dah jual motor aku. Okay. Orang dah bawa sultan lah. Bawa sultan. Okay lah. Okay lah. Okay lah. So lepas ni boleh iklan lah. Boleh. Boleh. Aku nak pusing sekejap lah. Okay. Jadi jumpa Farhan. Farhan dah kata ECU dah okay. Kita pergi kacau dekat bengkel. Hai, ni yang motor cakap aku hari ni. Kita buat CRF 250L 3. CRF 250 rally. Motor sendiri pun silap. Aku dah tukar full system exhaust, bukan lagi standard. Ok, ECU aku dah buat, dah dyno tadi. Dyno dah, ECU ada bawah eco. Ha, ECU terserut bawah eco. Ok, motor sekarang ada box lah. Nanti kita buka box, kita on tengok. Let me slow eh. Dah gila kot. Ya lama pergi. Aku bateri tu kena tunggu lah. Aku dah order. Sama lah, boleh guna apps kan? Ha? Connect dengan ECU ni boleh guna apps lah? Boleh. Oh, kena install ni lah, install. Install aku dah install lah kan? Play store kan? Ha. Okay. Connect to my TeamBoss je? Oh, okay, connect to my TeamBoss. Tadi dah ada set default, so dah ni kan, Start. Okay.
sekarang bukan KTM je boleh buat ni. Sekarang CBR 250, apa, CRF 250 pun boleh. Kita connect ECU dengan handphone. So nak setting ke, nak ubah mapping ke, boleh terus direct pakai handphone je. Tak payah pening-pening nak pergi setting cocok komputer apa semua kan. So macam ni, so macam aku ni, aku dah setting buat dua mapping. Satu mapping untuk eco, untuk jimat lah. Satu lagi mapping untuk performance. So kau boleh tukar anytime lah yang kau suka. Kalau nak pakai on the road, nak pakai bawa touring je, kau boleh tukar pakai map eco je je. Dan kalau nak pergi performance, nak race, nak masuk hutan, terus tukar map power. Ini tutup tu.